Noch was bleiben. Gari do hospital. Rasakan dia. Bapak hospital. Silakan. Cik Puan. So, 3 hari di luar hospital. Seronok tak? Lemas. Lemas. Nak makan gula banyak lagi tak? Mana dia makan gula? Nak minum air gas tak lagi? Tak ada lah. Nak makan santai. Okay, sekarang ni janji. Saya berjanji. Saya berjanji. Saya takkan makan gula banyak. Saya takkan makan gula banyak. Dan takkan minum air gas. Takkan minum air gas. Dan sekalinya. Kau dengar dia dah janji. Tak kisahlah tawar ke tak tu. Tak dalam satu gelas tu berapa banyak gula. Dia kata dia minum carbonated drink. Dia dah campur dengan air. Sama je, faham? Faham?